Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Kumpulan Langit Biru kelas 3 XBME 3 akan membentangkan tajuk kami iaitu teknologi, perubatan dan perkembangannya. Kami memilih 5 tamadun utama iaitu tamadun India, Cina, Islam, Mesopotamia dan Melayu. Tamadun India. Asas perubatan India purba bermula sejak 6,000 tahun sebelum Masihi. Pada zaman ini, dikenali sebagai zaman Veda. Dewa Brahma yang mengumpulkan isi-isi Ayurveda yang menumpukan perubatan dan pembedahan. Pada zaman ini, Ayurveda ini sangat berkait rapat dengan Dawantari, iaitu dianggap sebagai dewa perubatan Hindu. Pada zaman ini juga, penyakit yang ada pada setiap manusia dianggap sebagai satu kuasa sakti dan mistik. Oleh itu, ubat-ubat yang mereka gunakan adalah mantra, doa-doa, ritual, tangkal dan azimat untuk mengubati penyakit tersebut. Sebagai contoh, ini adalah tulisan mantra pada batu. Doktor-doktor juga menggunakan jampi serampah sebelum melakukan pembedahan dan rawatan. Pada zaman ini juga mereka memperkenalkan marma, iaitu 107 titik pada badan. 107 titik pada badan ini boleh menentukan titik-titik penting untuk merawat sesuatu penyakit. Tetapi 107 titik badan ini sangat rapat dan sangat dekat dengan nadi dan saraf-saraf manusia. Oleh itu, jika ada sebarang kesilapan, perkara ini boleh mendatangkan maut kepada pesakit-pesakit. Tamadun India juga memperkenalkan 4 unsur badan, iaitu angin, bayu, hempedu pita, lendir kapha dan darah, rakta. 4 unsur badan ini boleh memberitahu bahawa dari mana datangnya sesuatu penyakit itu. Dan daripada 4 unsur badan ini jugalah penyakit-penyakit terbina jika berlakunya gangguan. Para pengamal Ayurveda juga memperkenalkan selendangan ubat seperti herba dan minyak urutan untuk merawat penyakit dan tata cara untuk melakukan pembedahan. Selain itu, pada zaman ini juga mengamalkan amalan yoga kerana mereka sangat mempercayai bahawa kekuatan minda itu boleh mempengaruhi penyakit-penyakit yang ada. Oleh itu, mereka menghasilkan yoga untuk mendatangkan ketenangan minda. Asas-asas perubatan yang ada pada tamadun India ini juga digunakan di tamadun-tamadun lain dan dikembangkan. Selain itu, tamadun India juga mempunyai unsur-unsur perubatan seperti reproduksi manusia, farmakologi dan perubatan haiwan. Jadi pada hari ini, saya akan menerangkan tentang sejarah dan perkembangan teknologi perubatan dalam tamadun Cina. Tamadun Cina merupakan antara tamadun tertua di dunia selain daripada tamadun India dan juga tamadun Mesopotamia. Tamadun ini juga merupakan tamadun yang kaya dengan ilmu sains dan penciptaan. Yang dapat kita lihat pada hari ini, mereka berjaya kembangkan bidang-bidang tersebut daripada dahulu lagi. Antara bidang yang mereka telah ceburi dan berjaya perkembangkan yang dapat kita lihat sehingga ke hari ini ialah bidang astronomi. Selain itu, pembuatan kertas, matematik, perubatan. Tapi saya ingin menerangkan dengan lebih lanjut tentang bidang perubatan. Pada mulanya, sains dan teknologi tamadun ini bermula daripada kepercayaan magic dan kuasa gaib masyarakat tersebut. Bermula dengan kepercayaan tersebut, orang Cina dia mula nak kaji dan cari jawapan tentang fenomena kejadian alam. Dalam bidang perubatan, terdapat karya-karya perubatan yang hebat yang ditulis oleh penulis yang hebat. Antaranya ialah Inner Canon yang ditulis oleh Nai Ching.
Inner Canon ini merupakan karya, sebuah karya yang merekodkan jenis-jenis penyakit daripada pengamal-pengamal perubatan Cina. Selain itu, Treatise on Disease Caused by Cook Factors oleh Chang Chungqing pula merupakan sebuah karya klasik yang mengumpulkan semua jenis-jenis perubatan yang diamalkan oleh masyarakat Cina pada waktu itu. Dan yang ketiga, karya hebat yang ketiga pula ialah Material Medica. Seterusnya, unsur tubuh badan. Masyarakat Cina juga membahagikan tubuh manusia kepada beberapa unsur. Terdapat lima unsur, iaitu yang pertama hati. Hati dikaitkan dengan kayu. Yang kedua, perut dikaitkan dengan tanah, jantung dikaitkan dengan api, buah pinggang dikaitkan dengan air dan paru-paru dikaitkan dengan logam. Okay. Dengan unsur-unsur pembahagian unsur ini, jadi mudahlah kerja pengamal perubatan ketika itu untuk memberikan ubat mengikut penyakit dan unsur tubuh badan. Okay. Yang ketiga, kaedah akupuntur. Kaedah ini sangat familiar dalam kalangan Cina daripada zaman dahulu sehinggalah ke hari ini. Okay, kaedah ini pada zaman dahulu mereka menggunakan serpihan tulang yang tajam. Dan ketika hari ini mereka menggunakan jarum-jarum untuk dicucukkan pada bahagian tertentu tubuh badan yang sakit. Okay, kaedah akupuntur ini dipercayai dapat membantu dalam merawat sakit belakang, migrain, insomnia dan juga kemurungan. Selain itu, masyarakat Cina juga terkenal dengan kaedah perubatan dengan pengamalan herba. Tamadun Islam bermula dari semenanjung Tanah Alam oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sifat keterbukaan tamadun Islam melahirkan para ilmuwan dan cendekiawan dalam pelbagai bidang, antaranya ialah bidang perubatan. Ilmu perubatan tamadun Islam banyak dipengaruhi oleh tamadun-tamadun yang lalu seperti tamadun Yunani, tamadun Mesopotamia, amalan-amalan perubatan tamadun India dan tamadun Cina. Tamadun Islam melalui tiga peringkat perkembangan ilmu, iaitu zaman penterjemahan, zaman kegemilangan dan zaman kemerosotan. Semasa zaman penterjemahan, aktiviti penterjemahan banyak dilakukan di institusi pengajian tinggi perubatan kedoktoran. Antara tokoh-tokoh yang lahir semasa zaman penterjemahan iaitu pada kurun ke-7 dan kurun ke-8 semasa zaman pemerintahan Bani Abbasiyah ialah Thabit Ibn Qurrah, Hunain Ibn Ishaq dan Jabir Ibn Hayyan. Jabir Ibn Hayyan dikenali sebagai Geber di Eropah dan karyanya menjadi rujukan di Eropah dan Asia Kecil hingga abad ke-14. Tabi Ibn Qurrah menjadi pelopor kepada pusat penterjemahan dan menterjemah pelbagai karya Apollonius, Archimedes dan Galen. Hunain Ibn Ishaq merupakan penterjemah dan pengamal perubatan yang terkenal. Beliau juga dikenali sebagai Joannitus. Beliau telah menulis 10 risalah mengenai mata dan persoalan-persoalan perubatan yang dijadikan rujukan oleh penuntut oftalmologi dan perubatan. Pada zaman kegemilangan, ramai tokoh-tokoh yang dilahirkan. Antara tokoh-tokoh yang dikenali ialah Ibnu Sina, iaitu bapa perubatan, dan Al-Zahrawi, iaitu bapa pembedahan moden. Ibn Sina banyak menjalankan kajian taharat tubuh manusia dan memperkembangkan ilmu diagnosis melalui denyutan jantung untuk mengenal pasti ketidakseimbangan hormon yang berkenaan. Beliau juga merupakan saintis pertama menerangkan mengenai bahagian-bahagian yang berbeza pada mata. Al-Zahrawi juga dikenali sebagai Abul Qasis dan beliau dilahirkan di Cordoba, Sepanyol. Antara sumbangan beliau ialah menghasilkan alat-alat untuk mengenal pasti bahagian dalam badan seperti telinga dan saluran kencing. Beliau juga telah menerangkan penyediaan ubat-ubatan dan teknik-teknik pembedahan. Pada zaman kemerosotan,
Banyak naskah ilmu perubatan oleh tokoh Islam dimusnahkan dan hanya meninggalkan karya dalam bahasa Latin. Karya-karya para ilmuwan dan seniawan perubatan Islam mulai muncul dalam bahasa Latin dan dipengaruhi oleh pemikiran dan amalan sistem Barat. Tamadun Mesopotamia ini dikatakan sebagai ketamadunan yang lebih tua daripada tamadun Mesir Puba. Pada era sekarang, ia merangkumi wilayah Iraq, Iran, Syria dan juga Palestin. Ia bermaksud ia adalah sebuah wilayah yang sangat luas, besar serta kaya dengan kebudayaan dan juga sejarah. Okey, tamadun awal Mesopotamia terletak di antara Sungai Tigris dan juga Euphrates. Dan bangsa awal pada tamadun ini iaitu bangsa Sumeria telah berjaya menghasilkan satu prekripsi ubatan yang tertua di dunia yang tercatat pada kepingan segi empat tanah liat yang sekarang lebih kurang 4,000 tahun dahulu. Berikut ialah gambar kepingan segi empat daripada bangsa Sumeria yang merupakan sebagai satu prekripsi ubatan daripada bangsa tersebut. Setelah bangsa Sumeria itu dihapuskan, muncul pula kerajaan Babylon yang menjadi bandar paling penting pada zaman tersebut. Salah satu sumbangan yang paling besar ialah kod undang-undang Hammurabi. Kod undang-undang ini merupakan kod perundangan yang tertua di dunia dan rawatan pada zaman ini bersifat primitif. Menurut undang-undang Hammurabi, pakar-pakar bedah yang gagal menyembuhkan penyakit pada zaman itu akan dikenakan hukuman potong tangan. Dan undang-undang ini hanya terpakai untuk kes pembedahan sahaja. Untuk kesan buruk akibat penggunaan dadah atau jampi serapah tidak terletak kepada hukuman berat sebegitu. Ini adalah bagi memastikan praktis perubatan selari dengan kepercayaan masyarakat Babylon pada zaman itu, iaitu masyarakat itu beranggapan bahawa penyakit adalah terjadi disebabkan oleh dosa dan kemurkaan daripada Tuhan. Berdasarkan gambar pada slide ini, ia adalah daripada sejarawan Yunani yang bernama Herodotus yang mengatakan bahawa mereka akan membawa keluar semua orang yang sakit ke jalanan disebabkan mereka tidak mempunyai doktor yang tetap. Dan orang yang lalu-lalang di kawasan itu akan memberikan nasihat kepada pesakit-pesakit tersebut sama ada daripada pengalaman mereka atau pengetahuan mereka bagi kemampuan untuk mengubati penyakit tersebut. Dan tidak ada seorang pun yang dibenarkan berlalu pergi daripada orang-orang yang sakit tersebut kecuali bertanya tentang apa yang mereka menghidapi ataupun mereka derita. Lepas itu muncul pula kerajaan Assyria ini selepas berjaya menumbangkan kerajaan Babylon. Kerajaan Assyria ini merupakan salah satu kerajaan yang terkuat dan mempunyai kawasan jajahan takluk yang sangat luas. Berdasarkan gambar pada slide ini, ia adalah katalog yang menunjukkan lebih kurang daripada 500 jenis herba dan ubatan yang berjaya dihasilkan dan dikatalogkan. Ia menjadi titik tolak kepada kemunculan ilmu farmasi sehingga kini. Pada zaman ini, ilmu perubatan lebih membuktikan kesihatan tentera dengan menggunakan ubatan herba sebagai ramuan. Ramuan perubatan tersebut akan dikatalogkan dan disampaikan cara penggunaannya dan juga cara mengubatinya akan juga dicatat pada katalog tersebut. Okey, kita beralih kepada tamadun Melayu. Perubatan tradisional tamadun Melayu dijelaskan di dalam buku perubatan iaitu Kitab Tib. Tib ini berasal daripada bahasa Arab yang diberi maksud ubat ataupun tukang ubat. Terdapat juga pelbagai kitab tib yang lain yang digunakan oleh masyarakat Melayu seperti kitab tib yang paling terkenal iaitu Taj'ul Muluk. Masyarakat Melayu juga menamakan kitab tib ini sebagai kitab mujarabat Melayu 176. Buku tib ini mengandungi lebih kurang 500 muka surat yang berkaitan dengan pelbagai perkara dan fasal. Fasal ini bermaksud sebagai pengubatan dan cara berhubung dengan ilmu sihir. Okey, seterusnya kepercayaan tamadun Melayu ini kepada faktor penyakit. Faktor yang pertama iaitu faktor fizikal. Ia bermaksud seperti keadaan persekitaran dan fisiologi manusia itu sendiri. Erti kata lain, faktor ini dikenali sebagai naturalistik yang melihat kepada sakit demam ini bermula daripada gangguan faktor alam seperti sejuk, panas, berangin dan lain-lain gangguan yang menyebabkan keseimbangan unsur-unsur asas di dalam badan terganggu. Faktor yang kedua iaitu kuasa supernatural. Ia bermaksud seperti pengaruh ilmu sihir dan juga makhluk halus.
kaedah penyembuhan di tamadun Melayu ini. Ia terdapat tiga kaedah. Yang pertama ialah diagnosa. Diagnosa ini terdiri daripada dua kaedah, iaitu personalitis dan juga naturalistis. Teknik rawatan di dalam kaedah ini meliputi seperti pembedahan, iaitu bekam, hatan, urut dan penggunaan ubat-ubatan yang lain yang berasal daripada akar kayu dan juga jamu. Kedua, iaitu pengubatan tradisional. Pengubatan tradisional ini, rawatan mereka berdasarkan flora dan fauna yang mudah diperolehi daripada hutan. Ramuan perubatan mereka berdasarkan flora dan fauna. Okey, kaedah yang ketiga iaitu urutan. Urutan ini disertakan dengan pembacaan Al-Quran. Pembacaan Al-Quran ini juga meliputi sebahagian usaha penyembuhan oleh masyarakat Melayu kerana masyarakat Melayu ini mempercayai dengan peranan jampi serapah dan juga doa. Tujuan utama doa ini dibaca sewaktu memulihkan pesakit ialah memohon restu daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang terdiri daripada penggunaan ayat-ayat suci Al-Quran dan juga selawat kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebagai kesimpulan, wujudnya tamadun-tamadun awal di dunia ini memberi kesejahteraan dan kesenangan manusia pada zaman teknologi ini. Jadi, pentingnya untuk kita mempelajari dan mengetahui sejarah-sejarah tamadun ini agar umat manusia akan terus berkembang dengan baik. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.